Prestasi Pertumbuhan Keluaran Dalam Negara Kasar KDNK membuktikan langkah yang dilaksanakan kerajaan bagi menangani krisis ekonomi semakin membuahkan hasil. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pembukaan hampir semua sektor ekonomi dan sosial serta permintaan domestik dan luar yang tinggi akan terus mendorong pertumbuhan tersebut. Menerusi hantaran di Facebook rasminya, beliau turut memberi jaminan kerajaan akan memastikan unjuran pertumbuhan ekonomi antara 5.5% dan 6.5% bagi tahun 2022 tercapai. Keutamaan adalah pertumbuhan ekonomi dapat dinikmati semua lapisan rakyat dengan peningkatan sumber pendapatan dan mengekang kenaikan inflasi. Hantaran Perdana Menteri itu turut disertakan paparan petunjuk KDNK Malaysia terus maju ke arah pemulihan dengan KDNK 2021 mencatatkan 3.1%, manakala KDNK suku keempat 2021 mencatatkan 3.6%. Petunjuk lain ialah kadar penurunan pengangguran sebanyak 4.2%, aliran pelaburan langsung asing melebihi RM50 bilion dan peningkatan jumlah perdagangan luar melebihi RM2 trilion.